بيوغرافي إيمان بخاري، بيوغرافي إيمان بخاري. Beliau ialah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim dipanggil Abu Abdullah, dilahirkan di Bukhara pada tahun 194 Hijrah dalam Mahfahdi ketika belum berumur 10 tahun. Penulis kitab Al-Jami' As-Sahih yang merupakan kitab hadis paling sahih sesudah Al-Quran yang dikumpulkan selama 16 tahun. Pengarang kitab Kashfu Az-Zuhnun menyebutkan terdapat 82 syarah terhadap kitab Al-Jami' As-Sahih As-Sahih ini. Dan syarahnya yang paling terkenal ialah Fathul Al-Bari kerana Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani 852 Hijrah, meninggal pada tahun 256 Hijrah di Samarkand. Lihat tarikh Al-Baghdad juzuk kedua atau keempat, juzuk kedua muka surat 4 hingga 36. Tazkirah Al-Fas juzuk kedua 122 muka surat, muka surat 122. Dan Tahzib At-Tahzib juzuk ke-9 muka surat 47. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.